kawan-kawan. Lepas tu siapa yang tiba-tiba macam, yelah kawan-kawan kan, tak apa, tak apa, yang cakap pop up the question. Eh, kahwin lah, jom lah, kita kahwin, siapa? Eh, takkan perempuan kot mesti lelaki, mesti mesti Daniel lah, takkan, takkan Azmi pula. Dia tak ada kena-mengena. Dia tak ada kena-mengena. Dia tak ada kena-mengena. Okay, 3-4. Ceritalah sikit. Dia macam ni, kita orang kenal kawan-kawan je lah. So, bila dah tahun kedua tu, time tu saya masuk musical awak kan. Okay. Musical kedua, saya cakap macam, kalau aku menang ni, aku ingat aku nak kahwin lah. Jadi, dia menang. Kan? Menang aku macam, saya cakap dengan dia, kalau macam tu kita tunang lah, jom kita kahwin. Dia kata okey. Sebab asalnya dia memang tak kenal saya siapa. Saya tak kenal Daniel ni siapa. Famous ni Daniel ni. So, saya pun rasa macam, aku yang tak popular rupanya, dia tak kenal apa. Lepas tu, okey, Nabil kenal tak? Okey, Nabil pun tak kenal. Okey, lega sikit. Maknanya dia memang tak layan TV. Tak layan TV. Oh, baguslah. Bila dia sibuk bisnes, kata kau. Usahawan ni. Lepas tu. Lepas tu, bila Mahal Jadah Omega kot, yang 2021. Yang menang. Lepas 2 hari tu, saya terus tunang. Tweet, tadi kata Yasmin. Yeah. Tak kenal Daniel betul. Daniel ada kawan. So macam mana tiba-tiba boleh jumpa tu, macam mana? Saya beli kontan. Okey. So ada satu show tu saya ternampak dia lah. Ternampak. Berpinaulah mata masa tu. So come on, saya gentleman lah. Can I borrow your IG? Oh. Borrow IG pinjam lepas tu pulang balik lah. Tak dapat. Tapi teknologi moden. Okey. Okey. Maknanya kita dah kita tahu cerita lah serba sedikit. Tapi untuk orang kata nak tahu lebih dalam lagi, kita ada permainan yang kita nak main dengan diorang ni. Permainan apa Haji Nabil? Kita nak uji lah. Uji sedalam mana mereka ni mengenali each other, tapi masalahnya ada orang ketiga. Siapa orang ketiga tu? Azmi akan terlibat dalam hal ni. Aku mau kahwin tau. Azmi aku akan kacau rumah tangga kau. Baik. Kita bagi Yasmin satu. Okey. Inilah masanya kita nak Azmi tahu sama ada Daniel ni betul-betul kenal Yasmin ataupun tidak. Nak bagi Azmi macam tak perlu. Kau jawab pakai mulut je lah, Mi. Kau jawab pakai mulut. Okey. Baik. Tak boleh tiru tau, janji. So, takkan tak sudah pakai Helio. So, kita akan bagi soalan. Okey. Sebelum Yasmin dengan Daniel, kita tengok jawapan dia orang. Apa-apa pun Azmi akan jawab dulu. Janji lah. Kita nak tengok. Kan? Apa kita kena jawab? Yelah, kiranya BFF fight dengan So, siapa yang lebih mengenali Daniel? Jawapan yang ketiga, baru kita nak tengok daripada Yasmin. Nampak tak? Okey, 3-4. Soalan yang pertama, kegemaran Daniel? Lagu kegemaran Daniel. Mi. Okey, tulis Yasmin. Yasmin tulis apa jawapan. Jangan, aku belum cakap kau jawab. Sabarlah kau. Buang soalan tu. Azmi dah pecah lubang. Buang. Okey, 3-4. Apa Mi? Lagu Hindustan. Daniel, betul ke tak? Hati. Lagu baru. Kau tak faham soalan lah aku rasa. Lagu baru. Lagu baru lagu siapa? Lagu baru tajuk dia. Oh, tajuk. Hati, hari ni rilis. Jawapan Yasmin? Lagu Hindustan. Maknanya Azmi lebih mengenali dia. Macam mana ni? Okey, tak apa. Soalan yang kedua. Soalan kedua, Mi. Okey, dengar. Okay. Makanan kegemaran Daniel. Senangnya makanan kegemaran. Yasmin. Kau jangan tunjuk jawapan kau Daniel. Belah sini. Macam tu. Tulis Yasmin. Banyak sebenarnya. Ni ada pemadam ni. Ni ada pemadam. Okey, jawab. Jawab. Kita nak tanya Azmi ni. Azmi dah bibir dah bergegar dah tu, nak tak sabar nak jawab tu. Okey, siap. Okey, siap eh? Okey. Okey, Mi. Apa dia? Nasi kandar. Nasi. Betul. Daniel, apakah? Nasi kandar. Ya. Betul lah. Okey, last soalan. Macam mana Azmi tahu jawapan wife aku ah? Okey. Okey. Apa perangai Daniel bila dia tengah lapar, Mi? Apa perangai? Sabar, Mi. Takkan nak cerita kat orang. Kalau lapar. Siapa yang gelap sangat tu? Okey, Mi. Dah jawab, Yasmin? Dah. Apa, Mi, jawapan? Dia suka belanja orang makan. Oh, bila dia lapar, dia belanja orang makan. Dia belanja sebab orang makan. Sebab dia pun nak makan kurang sekali. Kurang tepat. Saya kalau marah, saya akan marah. Oh.
Betul. Video yang korang tengok ni pendek je. Nak tengok yang long version, boleh tengok dekat Astro Go.